Oha! Oha! Jojo! Yang amat berhormat, apai besar kita kat menua Malaysia tu, jadi kat sama indahnya Datuk Rosmah Mansor, Menteri-Menteri Persekutuan, Menteri-Menteri Negeri, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Lihatlah kamu di negeri Sarawak. Berpuluh-puluh ribu berkumpul, bisiknya bala Cina, bisiknya bala Iban, bisiknya bala laut, bisiknya orang Hulu, boleh duduk sama, makan sama, ngirup sama, cari amoy pun sama juga. We in Sarawak have no racial problem. Unlike some other place that I know, but I will not mention. We have lived together in peace and harmony all these many years. We visit one another during occasions, Chinese New Year, Hari Raya, Gawai, etc., etc., as if we are one big happy family. And so much so, Perdana Menteri pun mahu sama dengan kita juga. Di dalam 6 orang Perdana Menteri di Malaysia ini, Datuk Patinggi Najib is the one who has a big heart for Sarawak. Selalunya datai Datuk, bukan ada Datuk Sibu, nya ulah kat datai Kuching, Sibu, Miri, Bintulu, Kapit, Lembang, esok hari kat ke Seratuk. Dia telah melawat bandar dan luar bandar. Dan bukan itu saja, membawa macam-macam untuk kita. Terima kasih Perdana Menteri. Terima kasih Daun Keladi. Kalau ada, beri lagi. Salah satu hadiahnya kepada kita ialah satu jalan yang begitu panjang, lebih 1,000 kilometer dari Lawas hingga ke Sematuan. Which will open up the Borneo Highway panjang lebih 1,001 kilometer yang akan membukakan ekonomi negeri Sarawak. Macam North-South Highway membukakan, membesarkan ekonomi di Semenanjung. What you have in Semenanjung, we also want to have here in Sarawak. Kita tidak mahu ketinggalan. Kita tidak mahu ke belakang. We want to compete like everybody else. So, dengan adanya Perdana Menteri yang simpati dengan kita, dapatlah kita mencapaikan matlamat kita di masa hadapan. Barang siapa yang tidak percaya mengenakan Borneo Highway ini hanya omong-omong saja, mereka boleh melawat pergi ke Sematan, pergi ke Bintulu, pergi ke Seratok. Sudah dijalankan, sudah bermula, enjin sudah berjalan. Banyak-banyak lagi kekurangan kita di Sarawak. Tapi dengan adanya Perdana Menteri begini, kita tidak khawatir.
Kelemahan kita akan menjadi kuat di hari. Apa yang kita kurang akan dipenuhi di masa hadapan. Berilah beliau masa menunaikan apa yang beliau janjikan ataupun niatkan untuk negeri Sarawak. Of all the prime ministers, 6 orang Perdana Menteri, Tunku, Tun Razak, Tun Hussein, Tun Mahathir, Tun Abdullah, dan sekarang Datuk Najib, he is the one who is always here with us when we are happy on trouble. We are in trouble now. Sarawak is so big, utara ke Marau, selatan banjir, hujan tidak berhenti-henti. Kira kita di Kuching nun, mandi air, hujan tiap-tiap hari, tiap-tiap jam. Tapi di Miri, di Ulu Baram, kemarau, kerin siada air. Dengan kebetulannya ada Perdana Menteri, macam ilham diberi Tuhan, tengadanya datang bila kita susah. Tengadanya datang bila kita susah. Tahulah kita reti apa. Banjir tahun ini memang lebih daripada tahun-tahun yang biasa. Apa sebab saya tidak tahu. Tapi salah satu sebabnya ialah tanah rendah, peparitan tidak mencukupi. Macam di Sibu ini, susah nak cari bukit di Sibu tu. Kerana Sibu yang sebenarnya duduk di atas delta, alluvial delta of the Rajang. Datang aja banjir, teruklah Sibu tu. Macam-macam usaha kerajaan ada kesan, bukan si ada, tapi si cukup. We must therefore minta pertolongan kerajaan pusat untuk menyelesaikan masalah peparitan kita di negeri Sarawak. Tuan-tuan dan puan-puan, aku ngai ke cakup panjang-panjang ke hari tu. Kita nak dengar apa yang besar kita bercakap. Lagipun aku suka dengar sidak berdansa-dansa di depan kita ya. Bunyi apa nama? Bunyi drum. Bunyi drum legam-legum. Terit rasa telinga dengan drum. Sekian, kong ipacai.